tiga tanda Allah nak bagi taufik hidayah pada manusia. Yang pertama, ketika mana Allah memudahkan kita buat kebaikan. Allah bagi mudah buat benda baik. Mai pindah di kawasan ni, tengok-tengok masjid makmur dengan majlis ilmu. Yang kedua, tanda taufik hidayah Allah apa? Ketika mana Allah menyusahkan kita buat benda yang maksiat. Nak buat benda haram jadi payah sungguh. Nak duk plan dah pukul 4 nak tengok cerita India tu, terlena sampai pukul 5. Jaga-jaga dengar lagu saja. Nak buat lagu mana? Allah bagi lena tak jaga. Duk plan malam nak tengok EPL ni pukul 2.45 lagi. Kunci jam semua siap dah. Pesan kat bini, sayang gerak nak pukul 2.30. Isteri kita awal-awal sangat. Game start pukul 2.45. Nak bangun ambil wuduk bagi segar sikit. Ingatkan semayang tengok bola. Tapi lena malam tu kira. Ruyuk tu weh. Jaga-jaga pukul 6. Marah kat jam loceng. Dia kata bengong punya jam tak gerak aku. Padahal jam tu bunyi. Allah bagi dia tidur malam tu. Bukan kata salah tengok bola, nak tokok televisyen tu pun tak apa. Tapi bimbang mungkin dia tengok bola biasanya subuh terlepas. Maka Allah bagi dalam keadaan nak buat benda maksiat jadi payah. Planning hujung tahun hari tu nak pi Korea. Plan dah nak beranak apa semua. Beli tiket siap dah. Dekat-dekat dengan tarikh, pihak syarikat telefon. Assalamualaikum cik, kami nak buat pengesahan ni untuk macam ni, cik punya travel untuk hujung bulan. Ha, dia kata, ha, cantik betul lah, kami nak beranak pun memang ready siap dah. Barang, baju sejuk mau beli dah. Jadi pihak travel tanya, cik beli tak lagi pekakas-pekakas untuk barang-barang umrah? Kita kata, sejak bila pi Korea kena bawa dengan ihram apa semua ni? Ha, tu seduk karut abang dia, pi Korea ni tak ada apa. Dia kata, cik jangan lupa, cik daftar hari tu 5 beranak pi umrah nak, bukan pi Korea. Eh, dia kata, jangan duk melawak, ni bukan matu melawak. Kita kata, saya dengan 5 beranak semua daftar pi Korea. Dia tanya kita, cik daftar hari tu package mana? Kita kata package A, 11 hari 10 malam duduk di Korea, musim sejuk. Ha, dia kata package A tu umrah, package B Korea. Nak refund boleh? Kita kata refund. Dia kata kami polisi syarikat paling banyak 20%. Dia kira-kira modal 30,000, nak bagi balik 6,000 tak balik modal. Dalam hujung tahun 5 beranak ni pergi mana? Pergi umrah. Allah susahkan buat benda maksiat, itu tanda taufik hidayah Allah. Yang ketiga, ketika mana Allah memberikan ujian, Allah bagi musibah, Allah uji kita dengan satu bentuk kejadian yang walaupun kita tak mau, tapi terkadang itulah sebaik-baik perancangan yang mendekatkan kita dengan Allah.